أزلته ونلقته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك سرنا وبك أمنا وأبدا رزقك أفضلنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا فيما رزقنا وقنا عذاب النار Tuan, kenapa ni tak makan? Makanlah. Tak ada apa-apa. Makanlah. Tuan, sunuk tengok kau makan. Tuan teringatkan anak Tuan. Anak dengan menantu Tok Wan makan macam ni juga ke? Tahu sajalah menantu Tok Wan tu lawa orangnya. Bukannya macam sawan angka ni ha. Sawan angka ya? Atok, Atok tengok muka saya, teringatkan pada cucu Atok ke? Kita bawa Tok Wan ke hospital lah. Ya ke ni Tok Wan? Bahaya dah risau pula saya. Masalih boleh buat macam tu apa sah? Yeah. Yeah. Begitu kibasan dia. Yang, ya Allah, yang. Awak tengok ni. Kenapa? Kening saya ni terangkat-angkat ni. Awak tak agak perasan? Ya Allah, apa petanda ni? Pak kening awak, awak tak nampak ke saya tengah ni berlatih kat YouTube ni? Ha? Macam zaman-zaman dulu tengok seronoknya. Baguslah YouTube ni. Awak kenapa ni? Awak ni tak fahamlah. Ni kening kalau terangkat-angkat maksudnya ada orang nak cerita buruk pasal kita tu. Alah, tak apa. Orang. Orang je. Bukan siapa-siapa pun. Kalau orang lain, saya tak apa lagi. Tapi ni mak saya ni. Saya dapat rasa ni, mak saya ni. Mana awak tahu mak? Dapat rasalah saya anak dia. Ini mesti mak tengah bercakap pasal kita ni. Pasal kita tak balik raya dah 2 tahun ni. Tak ada apa-apa lah tu. Okey lah tu. Ni, tengok ni. Yeah. Kepala. Pusing. Begitu. Dia macam tu. Dia tengok bahu sekali tau. Dia bahu dia 3, 2, 1. Dengan bahu dengan bahu sekali. Ya, awak kena tahu. Kau tahu awak suka saya dulu kan? Saya memang suka awak ya. Daripada kibasan rambut dekat petas tu kan? Ya. Begitu. Mariam. Bangun Mariam, nak balik dah ni. Biarkanlah dia. Kenapa tu dia makan terlebih sikit tadi katnya? Terlebih sikit apa, terlebih banyaklah tu Tok Wan. Kekenyangan, tidur sampai berdengkur macam tu. Hai abang. Tak cukup senang abang kutuk, anak kita juga abang nak kutuk ke? Mana ada abang kutuk? Tak ada lah. Tok Wan, senang dah kemas semuanya kat dapur ya. Terima kasihlah kerana ajak kita orang berbuka puasa kat sini. Sama-sama. Tok Wan lah yang patut terima kasih pada korang sebab sudi datang ke sini buka puasa kat sini. Seronok tengok korang bahagia je. Sekurang-kurangnya lepas hidup Tok Wan pada anak cucu Tok Wan. Tok Wan, bahagia ke? Tak bahagia ya? Tak bahagia ya? Tak sakit lah. Malah lalu je Tok Wan tengok. Tak ada dulu, tak Allah, buat berat ni budak ni. Sedar langsung. Itulah. Elok-elok. Nanti datang lagi ya. Ya. Saya tanya kawan-kawan saya kan, ada tak dia tolong bini dia orang basuh pinggan?
Awak tahu dia cakap apa? Dia orang kata tak ada yang. Saya seorang je tahu laki awak yang tolong awak basuh pinggan. Ha. Sayang. Kilat tak? Kilat-kilat. Apa you cakap tadi? Tak. I cakap you beruntung lah kawin dengan I. Sebab I je seorang lelaki yang sanggup tolong you basuh pinggan tau. Eh sayang, kenapa tak kilat lagi ni? Awak nak kilat macam mana? Mozek tu memang wanita. Jap, tadi apa awak cakap? Okeylah, saya terus terang lah. Sebenarnya saya ingat saya nak raya nombor saya tahun ni. Bukankah tahun ni raya dekat kampung saya? Ya, memang raya kampung awak. Tapi saya tanya je kan, sebab dah 2 tahun kita tak balik. Alah, 2 tahun lepas kan you kerja, bukan salah I pun. Okey, I memang kerja tapi I kerja sebab bos call. I dah try minta cuti dah sebenarnya. Tapi mengikut tahun, tahun ni tahun raya I. Ya, I tahu. Memang kan dekat kampung I. Kenapa nak kena kampung you pula? Saya bukannya apa, saya cuma nak awak confirmkan je. Jadi lepas ni kalau mak call, bolehlah saya cakap confirm kita balik raya. Tak adalah kena saya terangkat lagi. Alah, tu pun tak. Tapi sebenarnya tahun ni tahun I. Kalau ikut kau balik kampung you, nanti macam-macam jadi. Dengan traffic jamnya, dengan flight tak adanya macam mana? Kalau ikut kampung saya, jalan perjalanan 2 jam je. 2 jam tu dengan baju kurung semua cantik-cantik. Kalau 6 jam tu nanti dengan baju kurung kudutnya apa benda saya tak sukalah. Sampai kedut-kedut baju saya tak suka. Lepas tu jalan balik kampung awak tu bukannya jalan lurus, jalan bengkok-bengkok. Nanti bila dah sampai kat kampung awak tu, habislah rambut saya dia dah jadi kerinting, betul jadi lurus, susah nak set. Tak boleh macam tu. I rasakan you elok pasu pinggan ni tau. Nampak trofi. Kalau tak nak trofi nah, ni ambil pisau ni. Nak ada nak raya kat kampung dia. Kalau raya kat kampung dia, ambil lah. Aku bukan nak raya kat kampung dia. Padahal tahun ni tahun kita. Ada nak suruh raya kat kampung dia. Lama lagi. Saya tahulah memang balik kampung awak. Tapi saya tanya baik. Awak nak bunuh saya? Tak, saya nak cari ni benang lebih. Saya nak potong. Awak jangan buat macam tu. Saya tak nak balik kampung awak. Jangan kau nak bunuh saya. Awak ni kenapa? Awak bagi tahu je lah. Awak bagi ke tidak. Selagi awak tak bagi, selagi tu saya tunggu jawapan. Tak nampak mak telefon awak angkat lah. Saya tak nak angkat. Angkatlah. Saya nak jawab apa? Mak siapa masalahnya? Angkat. Cuba angkat. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kenapa susah sangat kamu nak jawab telefon ni? Kamu sibuk sangat ke? Tak ada, Mak. Saya tengah tolong Ira mengemas, Mak. Biasalah menantu Mak ni kan lembab sikit. jangan tarik. Jangan tarik, sabarlah. Apa dia, Mak? Mak, sabar sekejap, Mak. Ira ni tarik telefon lah. Agaknya dia rindu sangat kat Mak kot nak cakap dengan Mak. Hai, Mak. Assalamualaikum. Apa khabar, Mak? Waalaikumsalam. Terus terang Mak cakap, Mak khabar tak baik. Mak, kenapa pula khabar tak baik? Kamu boleh tanya kenapa? Dah 2 tahun dah, Mak tak dapat jumpa dengan anak, dengan nantu Mak. Agaknya, dua-dua cucu Mak tu pun dah tak kenal nenek dia orang. Macam tu, Mak. Jangan cakap macam tu. Ini bukan Mak yang cakap. Ini Salman yang cakap. Semuanya terletak pada kamu, Ira. Kenapa kamu dah benci sangat ke dengan Mak? Ha? Kamu tak nak balik ke jumpa Mak lagi? Ha? Yang tak lama lagi nak dipanggil Tuhan ni. Mak. Mana ada. Jangan cakap macam tu. Tak baik tau. Kalau tak ada, tak apalah. Kamu cakap dengan Salman. Kalau kamu semua tak balik sebelum solat raya tahun ni, Mak nak mengajuk. Biar Mak bawa diri. Mak nak berantau, Mak nak jadi musafir. Mak, bukan macam tu. Macam ni sebenarnya, bukannya. Bukannya Ira tak nak balik, nak balik. Tapi rancangan dalam nak balik tu. Dalam perancangan tu mengambil masa. Mungkin suruh balik, Mak. 7. Lan, Mak, begitulah. Sebab tu bukannya Ira cakap Ira tak nak. Ira nak tapi tak tahu lagi. Yelah tu. Yelah, Mak, Ira balik, ya? Tak apalah. Alhamdulillah. Mak tunggu. Ira balik, ya? Assalamualaikum.
Macam ni eh? Macam ni permainan dia eh? Ha? Saya dah nampak dah permainan awak. Orang main tanya telefon mak awak. Kalau macam tu awak ambil dua telefon, awak saya nak telefon mak saya sekarang ni. Oh, habis jahanan-jahanan aku. Memanglah 6 jam balik ke rumah dia tu nanti. Nanti habis baju kurung tu semua. Oh, dia main-main telefon mak. Awak ingat awak tu dah jam 6 ke apa? Habis no. Kalau aku tu berair kat kampung ni. Habis patut dalam kunci batu-batu. Yang? Yang? Eh, apa benda yang lama sangat ni, Yang? Kalau kita bertolak daripada tadi kurang-kurang, Australia pun dah sampai tau. Awak nak backup bagai ni kenapa? Yang? Hei, korang tak sabar ke nak balik kampung? Ha? Awak tak sabar. Okey, kalau kakak tak sabar sangat, kakak pergi tengok sayang mama buat apa kat atas. Lama sangat dah ni sayang, pergi tengok sayang. Alah. Sudahlah, Amir. Hari baru je tolong mama cuci pinggan tadi tau. Oh, iya ke? Amir pergi tengok sayang mama buat apa kat atas sayang. Lama sangat ni sayang. Alah, papa suruhlah kalung. Amir baru je tolong papa urut badan tadi. Hah? Bila masa Amir urut badan papa? Kak Long lah pergi. Amir lah. Papa lah. Kak Long lah. Amir lah. Jom. Ada jalan lain ni. Ada jalan apanya? Ni baju 3 lei atau satu-satu lei 1,000. Ha, 3,000 apa? Awak ni apa ni? Baju berlubang anak pula ditanyanya sipir. Baik awak tanya saya sipir tu. Awak ni, tak usahlah, nanti kita cari dah baju lain. Lagipun badan awak macam ni, awak pakai apa pun cantik tu yang. Kan? Saya tak kisah. Tapi awak kena beli untuk saya. Ayalah, saya bayarlah. Kena. Awak kena belikan. Kalau tak, saya tak nak balik kampung. Awak balik je dengan anak-anak. Saya duduk sorang-sorang kat sini. Okey. Beli. Okey, jom kita pergi beli baju mama. Jom. Kenapa mama tak pakai? Cantiklah. Cantik, ya? Okey, akak pakai lah. Pakai. Cak elok sangatlah. Cantiklah, Papa. Alah, hai. Apa yang awak sedih sangat ni, Mama? Nanti kita belilah baju baru, eh? Abang, kedai dia tak buka, dia nak balik kampung. Dia berada kat kampung. Okey, kita cari kedai lain lah. Aduh, siapa lagi ni, ha? Zoria, orang tu kau ada cakap kan? Kau kata ada suatu presentation ni, dia buka butik dia masa raya. Ada? Ada. Ada. Ada satu tempat sini. Alamat. Tanya dia lah alamat. Nak plan. Nombor 6. Bukit Wan Semas. Ha? Kucing Sarawak? Kenapa pula? Kenapa tak bagi Venezuela ke? Republik Rusia ke? Ada keluar. Cuba pun masalah kau bagi nombor telefon kedai India. Yelah, aku tahulah semua Melayu cuti tapi tak payahlah bagi kedai sari. Takkanlah tak ada pereka fashionnya yang beraya kat Kuala Lumpur ni, oi. Oh, nak balik kampung ni aku dah tak ada baju raya dah sama. Kau jangan buat macam ni dengan aku. Tak, aku nak pakai sari. Tak ada ke? Bagi je lah. Yang tak ketua pun tak apa. Tak ada juga. Alah, macam mana ni? Saya tak ada baju raya lah. Kenapa tu?
tak kenapa ABC tak reti baca, gelak kan reti ya? Mana dia gelak? Awak tak tengok mana gelak tu kan sedih tu? Tak. Ini bagi nombor dua. Ah, kedai buka tak? Ah, buka? Ah, kira tu kalau buka boleh saya datang. Apa dia? Kuih? Eh, Kak, saya bukan nak kuih raya. Saya nak beli ni baju raya. Oh, salah ya? Tapi tadi Cici cakap nombor telefon ni lah. Dia kata butik ke. Saya dah telefon Razilman ketua tu semua tutup. Dah nak raya dah ni. Yelah. Kuih raya ya? Kuih bangkit je ada? Rasa awak gelak. Eh, mana ada gelak? Kita sedih kan? Apa yang kelakar sangat main tu? Ya, pukul apa kita nak tolak ni? Baju raya saya lah. Janganlah gelak. Kalau orang nak gelak, apa gila sendiri? Saya mana boleh pergi baju raya? Kalau tak ada baju raya, nak beraya lah anak. Tunggu sekejap, eh. Papa nak pergi siram bunga kat mama punya kepala tu. Ya. Semua tak ada ni homestay dia. Wah, susah betul lah. Tak mungkin. Mama, apa lagi awak ni? Nanti kat kampung kita cari je lah baju raya baru awak. Apa dia? Kampung? Dekat Kuala Lumpur pun tak ada baju saya. Apa lagi dekat kampung? Ha, lagi pun kat kampung tu boleh ke memuaskan cita rasa saya? Ni. Dalam robok tu, melambak baju awak. Awak pilih je awak. Pakai yang mana-mana. Pakailah dulu baju lama awak. Awak cakap baju lama? Awak nama saya Munirah. Nama pentas saya Barina Mat. Nama singkatan saya Ba. Kalau orang tahu Barina Mat, ha, pakai baju ulang. Ambillah saya. Saya ni kan Ratu Kebaya. Kalau awak masukkan consam saya elok. Kalau awak masukkan sari saya elok. Dah! Sekarang ni kita kena balik kampung. Kalau awak betul-betul nak baju, nanti lepas raya saya belikan awak baju. Sekarang ni kita kena balik kampung. Kalau kita tak gerak sekarang, kita takkan sampai esok pagi. Kalau kita tak sampai esok pagi, siapa nak menjawab dengan mak? Awak nak menjawab dengan mak? Awak pun tahu mak sakit-sakit. Saya bukan marah. Saya nasihat. Yalah. Deras. Mami, kita nak balik rumah Tok Wan tau. Kak Long. Kita nak beli motor Wan tau. Okeylah. Yeay! Papa cepat, Papa. Kakak, mana bunga kakak? Apa? Aduh. Bunga apa? Bunga kat kepala lah. Nak pergi keluar. Keluar nak pergi bunga. Keluar nak pergi bunga. Jom, jom. Mami, sini. Tunggu Mama boleh tak? Boleh tak, Kalong? Siapa tak sabar nak balik kampung? Saya! Jom baca doa dulu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan kami. Lindungilah kami dan lindungilah perjalanan kami. Amin. Mampu jam ni. Apa benda kita langgar? Ada benda kau awak langgar? Masa macam langgar benda. Orang apa ni? Eh, tak payah. Kenapa? Awak ni kenapa awak ni? Apa benda ni rasa ni macam? Allah Akbar! Aduh. Macam mana boleh? Kenapa? Naya! Niang, kenapa tak yang dibucur pula ni? Naya sebenarnya kan ada macam ni. Pandai lah awak. Lebih sikit, Sam. Okey, kita tukar tak. Siapa main tayar spare, Papa? Awak. Eh, apa harap saya? Tanya dah budak-budak ni. Awak lah ni habis tayar spare saya pun hilang. Saya pula yang main tayar spare awak. Cuba awak tanya budak-budak ni. Pula dah. Tapi lah, Papa. Telefon dia lebih kena. Aduh. Cepatlah telefon. Sabarlah. Habis mana ni? Din. Alah, takkan tak boleh tolong, Din. Emergency, Din. Malam raya, Din. Mana aku nak tahu benda tu nak bocor. Bini aku lah. Kau tahu dia kalau mengemas bukan bersih sangat. Kau dah balik raya?
Ayolah, tak apalah. Salah family kau lah. Tengok. Tayar apa lagi baju saya yang ketua tu? Mestilah semua orang dari kampung. Ya, awak tengok tu bau tayar tak apa-apa tak pernah boleh saya diam, ketua. Tak? Baju-baju saya, baju lagi saya. Lepas ni awak telefon, awak tanya nak bengkok buka ke tak? Jangan sampai air, jangan sampai air lah. Boy. Ah, boy. Oi, selamat hari raya. Ah, iyalah. Nak balik dah ni. Ni bang boy nak tanya, tayar bocor lah bang boy. Bengkel buka tak? Ah, dah balik juga. Ayolah. Kisahlah family lah, ya. Assalamualaikum. Padanlah muka. Faham tak perasaan saya ni? Faham tak? Saya telefon kau apa? Semangat. Tak, saya bawa awak siap. Awak telefon berapa orang tadi? Saya telefon 4 orang tau. 4 orang saya telefon tadi. Semua balik kampung. Bagi alamat kota Sarawak lagi ada. Semua mekanik dah balik raya lah. Habis tu, macam mana? Kalau kita tak sampai esok, macam pula Tok Wan tu. Eh, pandang saya. Tok Wan ni pandang saya. Tok Wan ni pandang saya. Kenapa? Hai, saya tak boleh tengok awak. Papa rasa kan, Papa kena keluarkan jugalah senjata terakhir Papa. Jom. Meh, jom. Rias. Awak tutup ni. Jom balik raya. Kita nak pergi rumah Tok Wan tau. Jalan. Balik raya mana? Balik rumah Tok Wan lah. Tak naik apa? Wallah! Inilah senjata Papa! Cantik tak? Comel! Cantik! Siapa nak balik rumah Tok Wan? Saya! Jom. Ya, awak jangan pandang rendah kat kereta ni tau. Kenapa ni? Besok dah raya. Naik je lah. Awak nak suruh saya naik kereta ni? Ha? Sungguh awak nak saya naik dalam kereta ni? Sungguh? Awak sungguh nak saya naik kereta ni? Sungguh? Okey, tak apa. Bawa anak-anak naik. Bawa. Naik sekarang. Awak? Saya akan naik. Tapi satu kaki saya kat dalam, satu kaki saya kat luar. Betul. Nama saya Munira lah. Nama pentas saya Barinamat. Nama pendek saya Pak. Kalau orang tahu saya naik kereta ni malu tau. Dan nama panjang Barinamat, nama pentas tu tapi nama pendek Pak. Saya boleh 6 jam balik kampung mak awak tu, 6 jam kaki saya kat luar satu, saya akan tunjuk saya keputih dekat awak. Ya, 6 jam kaki saya satu kat dalam, 6 jam saya satu kaki kat luar. Awak nak balik kampung tak nak? Boleh. Naik. Bismillahlah dulu. Bismillah. Buka. Kamu boleh? Tengok Kaki saya dua-dua takkan masuk sini. Satu kat luar. Jalan. Mau masuk. Awak jalan je lah. Takkan saya nak sini? Awak boleh awak cakap. Saya percaya saya boleh 6 jam saya punya kaki kat luar ni. Boleh. Keluar. Okey. Saya jalan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bunga, mama. Saya jalan juga sampai kampung macam gini pun saya nak juga. Awak ingat saya tak boleh kaki saya? Saya bolehlah kaki saya satu kali. Beli ajalah. Beli mana sedap. Lagipun Salman tak suka makan lemang orang lain. Berapa kali dah saya cakap dengan awak? Kita kena beli kereta lagi satu sebab kalau kereta kita rosak, kita boleh pakai kereta lagi satu. Nak kereta ni rosak. Bila ada kereta ni rosak, kita naik kereta lagi satu tu. Bukannya naik kereta ni. Kereta ni saya suruh jual. Walaupun tak ada penjual, campak je lah. Buang kat dalam sungai. Kan saya dah cakap dengan awak.
Bukan saya tak nak jual, tapi... Bapa, berhenti kereta sekejap. Eh, apa pasal pula ni Amir tak pasal-pasal ni nak suruh Bapa berhentikan kereta ni? Amir, kenapa nak berhenti kereta? Amir mimpi. Amir tidur je lah. Layan je mimpi tu. Taklah, Amir sakit perut. Sakit perut cakap je lah. Tak payahlah nak suruh berhentikan kereta. Memang ni lumrah alam. Ha, kita muntah, kita makan. Cepat sikit, Bapa. Amir dah tak tahan ni. Dah cepat macam mana lagi ni? Ni dah paling laju dah ni. Habis tu, nak bagi Amir lepas dah senik. Jangan. Kejap aja, tak payah pakai. Meh, dah, jom. Jangan. Apa? Tunggu alam lagi, Bapa. Lagi sekali. Barina Mat. Sebab tu sampai sekarang dia ikut kita. Nenek mana?
Kan nenek lah sesuai dengan muka kau dekat R&R tengah-tengah malam ni. Sesuai sangat. Memang R&R ni engkau yang punya. Amir, dengar ni papa cakap. Papa tak nak Amir lumrah alam dari sendiri tau tak? Penat papa cuci seluar Amir tau. Jangan lagi tau. Okey dah. Papa, apa? Ya sayang. Kenapa? Mama tu. Mama tu dengan Gusti dengan kakak angkat apa? Gusti dengan kakak angkat? Cepat. Aku tak faham kenapa. Kau dah tak ada bunga-ni bunga-ni penting ni. Aku tak faham kenapa kau ambil dulu dengan semua dan nak ambil hati aku. Bila masa? Apa benda kau cakap ni aku tak faham. Sayang. Kau kenapa? Kejap. Kenapa? Apa yang kau nak ambil hati aku? Aku tinggalkan dia sebab aku siangkan kau ni tak ada orang nak kawin dengan kau. Aku tu dah buruk. Kurang ajarnya kau masuk tinggal orang, tinggal barang kan? Tak payah cari rumah sebab tu dia tinggal rumah. Sebab apa? Aku bakar semua baju kau. Kau kena tahu aku bakar semua baju kau dulu pada muka kau. Dah. Sudah! Awak ni kenapa dah malam raya ni bergaduh kat depan orang macam gini? Masuk dalam! Masuk! Sorry. Saya ada kerja ni. Esok nak raya dah. Saya balik dululah. Kita buat ke? Apa beli? Dah sasar PM kat depan tu, ha? Bari nak kan? Awak ni kenapa, ha? Sakitlah. Besok pagi raya awak minta maaf ke saya? Mana lagi reverse? Saya nak reverse ni. Elah, reverse. Jangan bergaduh. Allahuakbar. Kereta ke ni? Awak tak payah nak buat muka masa tu kan? Awak suka ke tak suka? Ni saya nak beritahu awak. Ha? Apa kebarangkaliannya kita boleh berjumpa dengan si Syura tu malam-malam raya ni? Ha? Bila Tuhan tu dah aturkan kita berjumpa dengan si Syura tu, sepatutnya kita minta maaf. Bukannya bercerekau macam anjing kucing tu. Akak diam, akak. Ha? Papa dengan Mama tengah bercakap. Awak jangan nak marah anak saya. Awak jangan nak marah anak saya. Awak jangan nak marah saya. Awak patut marah si Syura tu. Ha? Dia malam-malam boleh pula menyamar jadi hantu. Siapa yang lagi macam budak-budak? Mama. Apa dia jangan menyatuk apa yang orang tu cakap, boleh tak? Mama bukannya marah. Tak payah nak menangis. Mama, tolonglah. Tak payah. Tak payah. Jangan nak menangis. Oh, ini dah kritikal. Mama! Apa? Jangan nak makan! Mama tak ada! Ya Allah! Mana Amir? Mana Amir? Awak letak kat mana Amir? Manalah saya tahu! Ya Allah! Ada aku! Tolong saya je Mama jawab ke Mama dan Mama tadi. Mama tak nak dengar. Mama apa sama? Kenapa awak tahu semula dia bercakap tadi? Kenapa awak marah dia tak bercakap? Papa pun sama lah. Oh, Papa pun sama. Astaghfirullahaladzim, Amir. Manalah budak ni pergi, Amir. Ini bukan masanya awak nak tuding jari salah siapa-salah siapa. Apa benda nak tuding-tuding sebab perempuan tu lah kan anak kita hilang. Apa benda awak ni? Ha? Apa lagi salah saya? Oh, nak tahu apa lagi salah awak? Pertama sekali awak lambat bayar bil elektrik nombor 2 sebab awak tak bayar langsung bil telefon nombor 3. Awak sibuk sekali dengan perempuan tu sebab anak kita bawa hilang. Diam! Nampak anak rumah nampak awak? Hei! Ha. Awak tak ada kita layan ni? Jangan fikir awak fikir buruk je. Mana saya nak layan awak tahu tak? Amir! Dah, Amir, kakak. Jom. Awak culing anak-anak kita sekali. Sayang, kita nampak anak awak jalan seorang-seorang yang terpegang. Awak tu kenapa tak telefon balik? Kita memang nak telefon tadi. Tapi dia lari balik. Gimana entah, gila macam mak dia juga. Jahatnya dia. Amir sakit pula lagi. Itulah, Amir lari pergi tanah. Oh, Amir sakit perut lah awak ni.
kasih Syura sebab jagakan Amir. Eh, tak apalah awak. Bukan nak orang lain. Nak bekas-bekas kita juga. Eh, geli betul lah. Dah. Okey, Tisha. Minta maaf. Selamat Hari Raya. Maaf saya batin. Saya dengan keluarga saya nak balik. Cuma. Tak payah. Okey, jom. Minta maaf. Selamat Hari Raya. Minta jatuh kat depan yang kata minta. Lagi ni, langsir kena cantik. Kalau tak, bukan gaya namanya. Ini lawan, tak pula. Ya, saya tolong. Dia buka klinik sendiri. Sarah, tanya papa kamu kalau 5 minit lagi tak sampai dekat klinik, mama turun. Sarah, kamu beritahu dengan mama kamu, ada apa-apa kisah? Oh, tak kisah eh? Ah, tak kisah tak apa. Nak turun. Mama! Mama! Tepi nak turun! Eh! Sarah! Kakak bangun, kakak! Ihsan! Ihsan! Apalah kalau pengsan nanti sampai klinik, kita suruh doktor tu cocoklah dekat dia punya punggung 1-2 jarum. Papa, saya dah okey dah lah, Papa. Ha. Kali jangan main macam gitu tau. Papa tak suka tau, gurau-gurau macam tu. Dah, kita dah nak sampai klinik ni. Papa, saya tak nak keluar je sebab tu lah. Saya nak buat macam tu. Ya, pengsan. Kamu pengsan pun mama kamu tak keluar punya. Ya, ada drama lah macam saya. Awak tak Dek. Sayang. Saya nak buat anak saya jumpa doktor. Anak saya tak sihat tu. Saya nampak macam penat je. Penat sikit lah. Tadi bawa kereta kan. Bawa kereta rosak lagi. Orang sebelah teman pula kuat bebel. Pap. Ya, awak tak kenal yang kat sebelah tu. Na'udzubillah. Oh, biar saya seorang aja yang tahu. Anak abang ke yang sakit? Ah, anak abang yang sakit. Anak abang yang lelaki tu. Nombor 2. Amir nama dia. Oh, iya ke? Abang tak nampak macam dah kahwin pun. Hah? Iya ke? Iyalah, badan tegap. Kuat sukan eh? Main besi ke? Awak ni jururawat ke wartawan? Banyak betul tanyanya. Yang gaji abang ke? Datang. Tepi. Biar saya selesaikan. Awak pergi duduk. Tak apa. Dek, tandas kat mana dek eh? Nak saya tunjukkan? Tak apa. Dia cakap ni, saya pergi sini. Okey, abang terus. Abang belok kanan. Tunggu belok kanan. Ha. Ada benda yang tersangkut. Apa bendanya?
macam kunci. Kunci? Amin. Kenapa lah Papa pergi makan kunci? Kenapa tak minta kat Mama dengan Papa? Memanglah Mama dengan Papa bawa kita tu. Tapi tak semestinya kita ada duit. Kita sebenarnya ada duit. Tapi kan dia tu teresah je. Ini kuncinya! Dalam perut Amin! Anak saya! Amin! Kenapa? Patutlah kunci Mama hilang. Rupanya dalam perut Amin. Mama, mana ada Amin apa-apa aksi tadi? Maaf. Ini aksi orang lain punya. Maaf, ah. Awak cakap betul-betul boleh tak? Ha? Mana awak boleh cakap betul salah aksi? Ini anak saya tau! Nama saya Munirah. Nama pentas saya bagi nama. Nama pendek saya, Pak. Saya ada 47 juta pengikut dalam Facebook. Kalau saya kata klinik ni tak elok, tak elok lah namanya. Tak apa, Ami. Mama ada. Awak emak dia pun boleh lupa. Ini kan pula saya Dr. Pagar. Macam ayam. Anak cakap kita macam ayam, nak suruh macam ayam. Kita cakap macam ayam ada dia. Ha, kena sesuai dengan jangan surah mengatakan. Dia dengar doktor malas tu surah mengatakan. Eh, sudah. Kita terima kasih, eh. Eh, masuk suat dengan dia tu dulu. Awak ni semangat je. Ya, saya tak marah. Okey, okey. Ha, macam itulah. Nasib baik diorang sudah balik. Kalau tak, saya nak kerjakan isteri dia tu yang diva. Doktor. Apa awak ni? Kenapa pula ni? Penat sangat? Sampai susah nak tidur? Tak penat. Cuma hati kecil saya berkata, Salman takkan balik esok. Anak kita sudah besar. Dia bukan jiwa jagaan kita lagi. Dia dah ada keluarga dia sendiri. Saya ni bukan apa. Saya tak naklah awak tu terlalu mengharap sangat. Buatnya dia tak jadi balik macam mana? Dah tua-tua ni, tak ada apa yang saya harapkan. Tak ada apa yang saya takut. Melainkan, kok saya tak dapat tengok lagi wajah Salman buat kali terakhir. Sebelum saya diambil Tuhan, esok lusa. Yelah. Walau apa kemungkinannya, kita kena reda dengan hati yang terbuka. Ya. Awak dah menggatal dengan si Syura tu. Lepas tu awak dah menggatal pula dengan jurawat tu, eh? Menggatal apa bendanya awak ni? Mana saya tak nampak. Awak main-main mata dengan jurawat tu. Yang main mata jurawat tu bukan saya, eh. Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Kalau ada lelaki nak main mata dengan saya, saya nak main balik mata dengan dia. Ya, awak ni benda. Saya nak berhenti kejap lah. Apa yang benar nak berhenti? Saya nak buang air. Tak payahlah. Pun je lah air mata-mata kat sini. Apa pula? Kenapa ni? Ni tengok. Tu lah pelakar lagi. Nampak dia macam ni dah. Apa hal ni? Apa hal awak tanya tadi? Awak punya belakang, apa Tuhan? Berhenti kat tengah jalan, tengok. Apa hal pula ni? Dah tak boleh dah. Lain kali jangan riak. Awak diam boleh tak? Nasib baik kereta ni nak rosak dah masuk arena ni. Kalau rosak kat tengah jalan sana tadi, awak nak menyorong? Saya kalau kereta lama tu, saya rera menyorong. Kalau kereta ni, saya tak sanggup nak menyorong. Sekurang-kurangnya benda tu kain, bukannya kereta ni. Awak nak pergi mana tu? Saya ingat nak pergi buat kek pisang je. Tak payah, tak payah. Engine rosak, nak pergi dependent lah. Benda tanya nak ke mana pula.
malam raya macam ni. Awak dekat malam raya, ada je lah awak nak bebel. Aduh. Mana ada hantu? Kalau awak takut awak jangan keluar, biar saya yang repenjen ni, awak duduk je lah kat dalam. Faham? Faham sangat. Awak dah tak sayang saya kan? Ha? Sepanjang malam awak anggap saya ni macam pekerja asing, tak payah awak macam tu tau. Eh, saya bukan marah lah. Saya sayang, tapi ni enjin rosak. Yang awak ni kenapa? Dengan hantu lah, dengan apalah awak jerit. Awak duduk dalam lah, jangan susahkan saya lah. Okey dah. Sayang eh? Saya nak balik KL awak jual. Ini. Saya kata jual kereta ni. Tak ada, tak kira. Awak kena jual juga. Awak kena janji dengan saya, balik je KL, awak kena jual kereta ni. Okey. Kalau awak nak tak apa, saya jual. Awak nak sangat saya jual. Saya jual. Saya tak kisah. Awak nak apa lagi semua, awak. Awak. Sakit je kan? Macam gitulah cik rasa dia. Kalau kita ni dikhianati oleh orang yang kita sayang dan kita cintai sepenuh jiwa dan raga kita. Saya tahulah salah saya. Saya tak tahu nak buat apa tadi. Saya ingatkan anak-anak tau. Ingat apa? Bila kita orang dah sedar pun, Mama masih tak nak keluar kita lagi. Siap suruh saya jangan kat luar pula tu. Suruh Papa lawan dengan hantu. Hah? Betul ke? Mm-mm. Yang kejamnya awak. Yalah, setahulah salah saya. Minta maaf. Kuati semua orang. Astagfirullahaladzim. Itu cuma salah faham je. Jangan gaduh-gaduh sawah pertama yang berkah ni. Mana ada isteri yang tak sayang suami? Ya. Abang minta maaf eh. Sengaja dah tertinggi suara ni. Saya pun minta maaf. Amir pun. Alah, sayang anak bapa. Makcik tu dah hilang, ha? Yang makcik tu gimana? Makcik tengok kamu tengah feeling aja. Makcik tak naklah kacau kamu punya mood. Ha, yang kamu terkejar-kejar ni kenapa? Kita nak beli kereta makcik. Oh, iya ke? Tapi kamu tu masih kecil lagi. Mana ada duit? Ha, ni makcik bagi je kereta ni. Tak apa makcik, kita
ada duit simpanan. Oh, duit simpanan. Simpanan tu untuk masa depan kamu. Ha, nah, ambil duit tak ni. Ha, makcik bagi. Eh, makcik, janganlah bagi makcik. Lagipun ni malam raya. Tak apalah. Alah, janganlah macam itu makcik. Ha, makcik anggaplah ni duit raya ya. Ha, nah. Tak apalah. Eh, ambillah. Tengok awak. Ingat kita tak duit sebab kita bawa kereta tu. Tak, sebenarnya makcik, kereta kita orang besar. Jangan yang kita bawa kereta tu, kita orang tak ada duit. Kita orang ada kereta lah. Jangan tak percaya ni, bagi lagi sekeping. Bagi je lagi sekeping. Ha? Ha, bagi. Ha, sebenarnya kita orang kaya tau. Kita orang kaya. Awak ni kenapa bongkak ni? Ni, sebenarnya kenapa meniaga kuih tak malam-malam ni? Nangis. Sebenarnya kampung makcik kat belakang tu je. Oh, dekat je. Tapi makcik tengah tunggu anak makcik balik. Tapi makcik tak nak fikir bukan-bukan. Kenapa ni Rabu nak? Kenapa ni? Ayahlah. Tak adalah makcik. Makcik punya cerita ni sebiji macam cerita saya, cik. Saya pun tak sempat-sempat lagi nak balik kampung ni. Saya rasa saya derhaka sangat, cik. Allah. Jangan cakap macam tu. Mak kamu mesti faham. Yalah, dia memang faham. Tapi ni saya sendiri rasalah, cik. Hati saya sendiri rasa. Dah 2 tahun saya tak balik. Allahuakbar, derhakanya aku rasa. Kenapa pula kamu tak balik? Ah, macam ni makcik, sebenarnya kereta kita orang besar. Bukan kereta yang ni. Kereta rosak. Jangan bongkak. Oh, tu kumbang musuh tu. Ha. Alah, itu sonang je baikinya. Bagi makcik, boleh siapnya. Baik. Hati dia je. Tak tahulah, saya tak tahu. Kenapalah bangun awak sangat? Cuba awak tidur lebih sikit. Awak nampak letih tu. Degil betul orang tu. Saya tahulah anak menantu dengan cucu awak nak balik hari ni. Boleh pun, makcik. Boleh. Cuba lagi. Jangan putus asa. Bismillah dululah, Papa. Oh. Ini Mak Arus. Bismillah. Ya, Abu Bandai. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat.
Saya rasa macam ada petanda lah. Awak mengantuklah, bukan tak sedati. Astaghfirullahaladzim. Ya, awak tolong telefon mak ya. Cuba tanya mak ya. Mak tak angkat telefon pun, tak jawab pun telefon. Tak apalah. Nanti kita telefonlah. Nanti kita telefon lah. Amat tengah telefon pun. Amat tak jawab. Yang R&R kat depan ni je tau. Saya ngantuk tau. Tak apalah, berhenti je depan ni. Berhenti je depan ni, berhenti je kat R&R. Saya boleh bawa kereta. Eh, ini bari namat lah. Saya boleh bawa lah kereta ni. Awak ingat saya ni siapa? Walaupun saya ni Ratu Paya, tapi saya boleh bawa kereta ni tetap. Awak tak apa, saya bawa kejap lagi kereta ni. Garang ni awak ni, baring nama. Betul ke awak boleh bawa ni, Ira?
ni. Ada ke macam itu oi kat samping? Mak sini. Mak dah cuba dah tak boleh pun mak. Macam ni ha. Pegang kat situ. Pegang. Senyum, senyum. Mak saja je tadi. Mak ikat samping tu comot-comot. Sebab mak nak suruh mak ikat macam inilah cantik-cantik. Dengar-dengar aja. Dah, pergi solat. Sekarang orang dah ramai dah semua pergi. Depan kamu lambat. Ah, yalah mak. Mak, sama raya mak. Dua tahun mak beli samping ni untuk kamu, Man. Mak tunggu je nak lipatkan samping ni untuk kamu. Tapi kamu tak balik. Mak rindu kamu, Man. Mak rindu sangat dengan kamu, Man. Baliklah, Man. Balilah, Mak! Mak! Mak, Mak! Okey, okey, Mak tahu ni Man balik, Mak. Man balik, Man balik, Mak. Ira, jom kita. Ira! Ira! Lah, ke mana pula kau orang pergi nak balik kampung ni? Kau ke mana pula lah? Ira! Satu, dua, tiga, makan. Kunyah. Satu, dua, tiga, makan. Kunyah! Saya buat kereta penat-penat. Ha, saya nak tukar suara awak bawa saya tak sampai hati. Saya nak balik rumah mak saya tapi awak boleh duduk makan dekat sini. Saya nak balik rumah mak saya, awak faham tak? Ayolah, Tentu. Nama petang saya pari nama. Awak malu kalau saya minta tegurlah. Kau jangan percaya dengan itu. Lelaki semuanya sama je. Tapi Kak memang ada sebab kenapa dia buat macam tu. Apa sebab sekalipun, dia tak bolehlah jatuh ke arah muka maruah perempuan di khalayak ramai. Ha, macam kau tadi kena tu. Suramah dah. Tapi, taklah. Eh, kau tak payah keluar, kau duduk di sini. Ya, dia datang sini pun juga. Macam mana dia datang? Ni kata ada perempuan. Lah dia yang cari masalah sendiri. Biar dia fikirkan. Kau duduk je lah diam-diam kat sini. Hei, hey, bencilah aku dengan lelaki macam dia tu. Akak punya lelaki macam tu? Ya, dulu akak bagi muka kat dia. Ah, tapi bila dah akak bagi muka kat dia, nak terajam pula. Apa teruklah macam tu kan? Tapi kami dah cerai dah. Sebab itulah akak tak suka dan benci dengan lelaki macam ni. Tak boleh percaya. Kau duduk je diam-diam kat sini. Kau serahkan pada akak kau dulu. Akak kau ni akan selesaikan masalah kau. Macam ni, kau ikut akak, kita bincang strategi nak macam mana buat. Jom. Jomlah. Tak apa, boleh. Nanya, Papa dah salah faham dengan Mama lah. Yelah. Bukan Mama yang nak makan. Amin yang lepaskan kain Papa. Yelah. Dah cik-cik sampai empat kali tadi. Buat pun kosong. Mama sendiri pun bukan yang makan apa-apa pun. Mama cuma nak bungkus makanan untuk Papa je. Mama tak bangunkan Papa sebab nak Papa tidur lebih sikit. Mama kata sedih sangat tengok Papa penat. Allah Akbar. Ya Allah, Mama cakap macam itu ke sayang? Mama buat macam tu ke? Haa, betul. Sayang, boleh tak saya masuk dalam panggil Mama? Cakap dia Papa tunggu kat luar. Lepas tu bagitu Mama cakap Papa sayang Mama. Boleh? Boleh. Okey, okey.
Mak, eh? Mama? Mama? Kau kat mana sini? Jom Mama kita balik. Cuk. Jangan. Papa tak sengaja tadi. Dia takut kita dah terlambat. Dah malukan orang senang-senang pula nak suruh Mak dia keluar. Banyak cantik. Siapa ni Mama? Kak Mun. Dia cuci kat sini. Selain pencuci, akak juga ialah AJK Ibu Tunggal dan Biro Wanita Teranaya dan anti lelaki tak boleh. Apa? Nak Mama keluar? Boleh. Tak ada masalah. Pergi jumpa dengan bapa kau. Kau cakap dengan bapa kau suruh dia tulis sajak cinta. Sajak cinta untuk minta maaf kat mak kau ni. Tanda keikhlasan dia. Boleh? Kau pergi jumpa bapa kau. Kau suruh tulis surat sajak. Eh, sayang. Mama mana, sayang? Oh, kat dalam. Mama suruh bapa buat sajak tu. Biar betul mama kamu ni. Dah malam-malam raya kat tepi tandas pula tu nak minta sajak. Kenapa? Alah. Daripada papa kerja-kerja macam ni dapat masa, tulis sajalah sajak tu. Manalah papa tahu nak buat sajak. Biar Ami tolong papa buat sajak. Hah? Tak payahlah, sayang. Dah, jom. Kita panggil je mama. Meh. Kau nak ke mana? Akak kenapa ni? Ha? Akak jangan masuk campur. Ini pasal saya dengan bibi saya. Kalau kau berani nak masuk campur, masuk. Apa yang saya tak berani? Ha? Kalau kau masuk, aku akan... Akan. Tolong ada lelaki gila kan? Kalau masuk campur wanita, tolong. Nak telefon ke tak, eh? Apa pula aku patut telefon? Kan aku dah merajuk. Dia oranglah telefon, tak boleh ke? Tepikan aja ego kau tu. Telefon aja. Lah. Patutlah telefon tak bunyi-bunyi. Tak ada bateri rupanya. Itulah kau. Kalau dah rabun tu, buatlah cara rabun. Apa lagi? Gila cas dulu telefon tu. Semua dibuat tak kena ni. Macam ada alamat buruk je. Mak, ni sajak apa? Silap baca kat ni. Baca. Cepat. Munilah aku sayang. Masih ingat lagi kenangan kita di taman mayang. Kau kata senyuman aku manis macam kuih loyang. Buatkan hati aku mabuk ke payang. Munilah aku sayang. Rindu ke sepanjang jalan selayang. Hatiku sedalam sungai selayang. Cintaku sebesar pasar besar selayang. Sajak apa ya? Tak apa-apa entah. Apa pula tak apa-apa? Saya rasa dia ni lalam saya rasa. Apa pula tak apa-apa? Kan rasa kan? Kan Amin dah cakap dengan kau. Kau tak payah layan semua ni. Kau duduk je dengan kat sini. Aku jaga kau. Mama, kenapa dia pergi macam ni, Mama? Susah payah aku nak memaktabatkan hak wanita macam mak kau ni pun kata aku gila. Mama, tak perlu mama. Kita jalan balik. Kakak ni memang gila. Duduk sini. Biar papa pergi mama. Duduk. Biar papa pergi mama.
Eh, sayang, awak okey tak ni? Okey, okey. Kenapa? Eh, habis ni tadi akak kata awak... Kenapa? Apa? Dia buat apa? Perempuan tu buat apa dengan awak? Kak, perempuan mana ni? Makcik tu tadi, kat tandas tu. Makcik tadi tu, dia tolong saya betulkan rambut saya. Dia letak saya punya bunga, letak balik stitch semua, lucu. Macam tak? Ada. Cantik. Kan? Haa, cantik. Awak. Mana awak tulis ajak? Saya dah cakap dengan awak dah. Dia sama saya pun belajar dengan saya tu. Saya nak minta maaf. Saya Din. Din? Saya nak jual lah kereta ni. Saya geramlah. Asyik rosak. Saya pun dah putus asa lah. Habis tu, macam mana, Papa? Baguslah tu dah putus asa pagi-pagi macam ni. Kenapa tak putus asa semalam je? Saya ingat kita parking je kereta ni kat sini. Kita masukkan R&R. Kita jalan kaki pergi dekat R&R. Lepas tu kita ambil teksi balik rumah Tok Wan. Saya faham. Saya datang ni pun sebab senang suruh saya tengok-tengokkan Tok Wan. Sekejap lagi Tok Wan nak gerak balik kampung lah. Tok Wan tak ada apa. Ya ke ni Tok Wan? Patut Tok Wan tu sampai rumah saya boleh dengar semalam. Sakit rasa je, Din. Tak apa. Tak apalah kalau macam tu. Saya ni bukan apa. Sebenarnya saya datang pun sebab nak ajak Tok Wan balik kampung sekali. Sebab kita orang semua dah anggap Tok Wan macam keluarga kita orang sendiri. Tak apa, Adin. Terima kasih. Tok Wan selesa kat sini.
Yalah kan, manalah tahu Kok Salman tu boleh sampai bila-bila masa saja kan. Boleh beraya dengan Tok Wan. Tok Wan tak mengharap apa-apa lagi dah ada. Tok Wan dah putus asa dah. Ada patutnya ada dah. Patutnya dia orang dah sampai dah sekarang ni. Dia tak ada, nampaknya tak ada. Tok Wan tak mengharap dah dia. Biarlah. Tok Wan. Kalau macam tu saya minta diri dulu lah. Saya minta maaf sepanjang salah silap saya tahun ni. Jadi kita buat apa macam tu juga ya. Jadi kita buat. Assalamualaikum. Minta maaf. Man tak jaga mak baik-baik. Man dah janji tapi man tak buat. Man minta maaf. Siapa cakap anak mak tak baik? Man dah cukup baik dah jaga mak. Man minta maaf, mak. Man tak pernah jaga mak baik-baik mak selama ni. Dah, tak ada apa-apa. Mak tak ada apa-apa. Man cukup baik. Selama ni, mak yang tak nak pindah ke bandar duduk dengan Man. Bukannya salah Man. Ada berita baik, Papa. Apa dia, sayang? Atuk nak meletak sekali dengan kita, Papa. Betul ke ni, mak? Tahun depan Atuk nak buat chicken chop. Chicken chop lah Atuk. Oh, Atuk salah. Okey, dah. Kita bersihkan pasal ini. Kita boleh balik. Apa nak main bunga ni? Tak payah tanya. Makan je, makan je. Siapa makan dulu? Siapa makan dulu? Mama makan dulu. Kakak, makan dulu kakak. Kakak. Dah. Amir, duduk Amir. Okey, selamat. Kepada saudara-saudari. Tak mau, pusing-pusing, tak mau. Habis baju tu kan? Aduh, lubang. Jangan main. Mana bunga api tak mak? Kepada saudara-saudari. Okey. Rosak dah sampai berubah. Eh, sama dengan kakak. Kakak pun sama. Dan sebab ni mama tak suka main bunga api dah. Masuk. Mak, masuk, mak. Awak ni lah. Tak payahlah marah. Patutnya awak tolonglah padamkan. Dah masuk. Ambil masuk, Amir. Tak. Alah, habislah. Ya Allah, itu aku. Awak pun tadi kenapa awak tak ni? Kasih baju anak saya tu tak. Awak lah pergi beli. Patut awak lah padam. Eh, apa pula saya yang padam? Air gaya pun nak gaduh. Awak lah. Samping boleh berlubang. Awak ni gila ke apa? Dahlah naik kereta macam tu buruk. Lepas tu samping boleh berlubang. Saya ni bari namat lah. Kalau orang tahu, saya bagi suami saya samping berlubang. Tak apa, Mama. Tak apa, Papa. Abang kata pepatah, tak ada lama, tak ada bau. Awak ni, budak kecil pun tahu dah. Pandai. Ha, ni aman.
Dah lama Mak beli sampai ni untuk Man. Dah 2 tahun Mak simpan. Mak tunggu Man balik. Berapa tahun Mak? Dah 2 tahun dah. 2 tahun Mak simpan. Cantiklah Mak. Pakai kan? Ha? Pakai kan? Ira pakai kan? Tak boleh Mak. Dia kena Mak pakai kan. Kalau Ira pakai kan dia banyak merungut. Panas jadi sejuk, sejuk jadi panas. Dan tak boleh jadi berdarah. Dah pergi Mak. Saya semak je lah pakai kain samping saya, Mak. Allah. Dah sedajah dua ke tu, Syah? Amir! Amir nak pakai kain Mama samping. Tak ada samping. Ada? Tak ada? Okay, tak ada, duduk je. Orang tu pakai jubah nak pakai samping. Dia bukan tahu. Tengok, tengok Mama. Tok pakai kain samping dekat Mama. Tengok, tengok, tengok. Iyalah. Buat malu je, buat malu anak. Amir, Mama, tengok. Kenapa Mama pakai kain? Mak. Selamat Hari Raya, Mak. Selamat Hari Raya. Salman nak mohon maaf. Salman nak minta Mak alahkan makan minum Salman daripada kecil sampai besar, Mak. Selamat saja, Mak. Selamat Hari Raya, Mak. Awak nampak? Nampak tu banyak. Ida minta maaf, Mak. Ida tak pernah asyik semua. Cuma Ida punya suara tu memang kuat. Dia memang macam tu. Sibuklah Mama ni. Mak. Awak, ibu mana awak? Mak nak gambar kita.